beragama mutadayin, beragama tuan-tuan sekalian. Maksud beragama tak semestinya ustaz ke profesional ke peguam ke lawyer, magister apa pun nak beragama tuan-tuan sekalian. Nida hari ni mak ayah mati, anak-anak tak erti tuan. Bukan sekadar tak erti urus jenazah. Nak semua jenazah pun tak erti. Ada tuan-tuan sekalian. Saya sebut sepupu saya Dato' Imam. Dia kata dia ke kampung sampai 5-6 kematian anak langsung tak boleh baca Quran. Ni masalah besar di kampung tuan-tuan, di kampung pada hari ni. Masyarakat yang jadi jahil. Saya semalam kat Feda tuan-tuan, Feda. Aku dah mari kat Feda, ceramah kat Feda, nak rompin tuan-tuan sekalian. Hak mari masjid ni sedap pati. So memang tak ada orang muda tuan-tuan. Hak mari ni semua dah jadi saluran satu ni. Guru RTM, rehat tunggu mati. Hak tua-tua tuan-tuan. Dah. Dah tak apalah, kena sabarlah. Memang terus Feda begitu. Saya kata Feda serompeng Pahang ada 14 Felda. Mau kita sambung ulu Selangor. Selangor. Memang ada bandar Gombak, Pandan, PJ, kerja Shah Alam hebat kuliah-kuliah masjid. Ulu Selangor. Kena Feda Gedangsa, Feda Sungai Tengi, Feda Sungai Buaya, Feda Soeharto. Ha, tuan-tuan nak masuk tengok macam mana. Mana kena terima tuan. Mana Feda ni anak muda dia. Tuan-tuan, hak cedek, dia datang ke bandar tak apalah, hak duduk kampung. Hak ketibat, saya di taklimat, hak pek kuda, tuan-tuan sekalian. Air ketung, tuan-tuan sekalian. Dadah, tuan-tuan sekalian. Ha, ni. Jadi, tuan-tuan, muslimin dan muslimat sekalian, baik. Anak kita biar imamkan solat kita. Sebab tu kalau boleh, tuan-tuan yang ada anak, kalau boleh, hantarlah. Mengapa Quran? Saya duduk berhati, RSM pun ada, dia dipikir dengan imtiaz tu. Imtiaz, tuan-tuan sekalian. Mereka hafal Quran. Maknanya, tuan-tuan sekalian, orang sedar, budak-budak hafal Quran hanya otak mereka sistematik. Tengok berebut hantar ke Tahfiz Sains Kelantan. Kan jadi fenomena Tahfiz Sains Kelantan. Lepas tu Tahfiz Pulau Condong. Kat kita dah Tahfiz Pulau Condong. Kat sekalian. Kalau duk kerja kat kita ni, dah. Mana memang berkesan. Cerdik tuan-tuan sekalian. Lepas tu muncul apa tuan-tuan sekalian. Ni, MITIP di Selangor ni. MITIP di Jugra tuan-tuan sekalian. Ni antara terbaik dah sekarang ni. Kalau tuan cek senarai perpustakaan awam SPM PMR memang dah mula. Banyak sekolah-sekolah yang hafal Quran penuh ranking tuan-tuan sekalian. Hak sekolah-sekolah dulu hebat. Hak premier school macam Sultan Sulaiman, Kota Terengganu, Victor VI banyak tu. Dia mula merosok, dia mula diambil oleh pelajar-pelajar pada sekolah yang hafal Quran tuan-tuan. Ini yang terbaru ni tuan-tuan ni. Jadi tuan-tuan, 2 tahun anak kita dia dah hafal Quran habis 30 juzuk. 2 tahun boleh. Oh ni yang rombongan bakit pergi ke Tahfiz Anda. Tahfiz tuan-tuan, saya tukang jaga ya di studio tu. Tengok yang baca nama Luqman. 2 tahun, 20 juzuk. 20 juzuk boleh tuan-tuan sekalian. Boleh, mana budak-budak boleh hafal tuan sekalian. Lepas tu mereka pun tahun ketiga ambil 8 subjek PMR. Cuba tengok result mereka. Mereka straight A tuan-tuan. Mana budak-budak hafal Quran ni otak di sistematik. Lepas tu nak universiti, nak ambil engineering ke medik ke, ikut dia lah. Biar ada hafal Quran. Paling kuat kita mati ni lah anak kita depan ni. Kita didoakan oleh anak kita Allah mafillahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Jadi begitu tuan-tuan. Tok guru almarhum tengok anak best student Muhammadi siapa dia kau pasti mah tu lah Ustaz Ni Abdul. Ustaz Ni Abdul kata anak nak sangat doktor, nak sangat sebab apa? Sebab doktor tu prestige. Oh sebut bahawa medik, oh hebat doktor. Tapi ayah suruh pergi letak kat India, Dioban India. Dan atas pertama sekali kena hafal Quran. Duduk Dioban tuan-tuan 9 bulan. 9 bulan boleh habiskan 30 juzuk Al-Quran. 9 bulan tuan-tuan 30 juzuk. Kau ada? Kau tak ada. Jadi itulah masa tak sempat saya sambung lagi lah berkaitan dengan kehebatan kisah pejuang-pejuang Sayyidina Ali ni tuan-tuan. InsyaAllah hari ni kita buat yang kuahkan saya pergi balik ke Rompin tuan-tuan sekalian. Kita cari penampungan orang asli hak Bukit Jeruk semua tuan-tuan sekalian. Kita letak kat madrasah surah mereka sambil-sambil kita turun tu kita buat pengen dakwah. Kita letak buku-buku wakaf. Jadi biasa niat kalau RM10 niat wakaf buat 2 buah buku, buat RM5 satu tu. Kalau RM50 10 buah buku tuan-tuan. Bawa ni kita ke Kenyah pun kita serah kepada Ma'had Darul Ansar di Kampung Basong Kenyah tuan-tuan. Di bawah keluar Ustaz Kamruzaman Abdullah. Itulah antara benda yang kita boleh bantu. Usaha-usaha jihad ta'lim, jihad pendidikan. Semoga Allah rahmati bantuan ada wakaf tuan-tuan sekalian. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.